Karena itulah kerajaan kita melaksanakan perintah kawalan pergerakan yang mula berkuat kuasa pada hari ini. Cerita melawat Malaysia takkan sempurna kalau anda tak datang ke Melaka. Selamat datang ke negeri Melaka. Welcome to Melaka. Kuanyinlah kau Malaysia, mikaplah berku, barah berku. Mari bersama kita. Covid corona ni kita nak pergi dekat mana Bemak? Ha, kita pergi kampung aku nak kat Melaka. Boleh pergi rumah Dak Capi. Capi mana? Alah Capi lah viral tu. Ayu Dak Senang, Ayu Dak Senang. Oh. Ha.